Set. 5.
one. Four. Four, green, blue.
30. 4. Blue. Incomplete. Set. 34. Hut. 25. It's good. Four. Hut.
30. 4. Red. Incomplete. Set. 24. 44. 24.
24. 26. Hut. Incomplete. Set. Blue. Hut. It's good. Complete. Set. 45.
Incomplete. Set. 44. Hut. 34.
36. Blue. Hut. Incomplete. Set. 46. 34. Six, five,
34. Put. Incomplete.
four. Thank you.
34. Incomplete. Four, 36,
Incomplete. Set. Board. Four. Hut. Hut. Four. Four. Green. Hut. Set. 24. 26. Hut.
It's good.
20. 4.
24. 30. Incomplete. Incomplete. Set.
30. 6. 40. 4. Set.
30. Nick. No good. Set. 34. Four. Green. 34. Incomplete. Set. 34. Incomplete. Blue.
Incomplete. Set. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 44. 4 Hut 4 6 Hut Incomplete. Set. Hut 4 6 24 Hut Interception. Set. 24. 45. Five. Hut.
34. Red. Incomplete. Set. 24. Hut, hut. It's good. Incomplete. Set. Blue. 20. What? Four. Blue. It's good. Four. 36. Put. Set. Four. Put. Incomplete.
four, six, putt. Four. Hut. Touchback. Set. Hut. Interception. Six, 34, put. Incomplete. Set, put. Incomplete. Four, 35, put. Incomplete. Set, blue, 30, put. Interception.
34. Thank you.
24, hut! Incomplete. Set. 5. Hut. 4. 6. 3. Hut.
4, 4, green, hut, fumble. Set, 34. Incomplete. Set. 36, 34. Red. Interception. Set. 24. Hut. Four. Red. Four. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. Four.